Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua yang menyokong Mr. Jody. Apa khabar? Okey, Mr. Jody harap semua sihat walafiat. Untuk video kali ini, Mr. Jody nak kongsikan cara membentuk mahkota atau lebih dikenali dengan crown. Okey, nak tahu caranya? Tengok video Mr. Jody sampai habis, gang. Okey, jom saksikan. Yes, belakang-belakang. Thank you.
Okay guys, sekian saja perkongsian Mr. Jody pada hari ini, iaitu crown ataupun mahkota untuk birthday girls. Okay, try. Tak muat. Okay, kepada yang inginkan hikmat badut untuk menceriakan majlis, birthday party ataupun apa-apa majlis, boleh WhatsApp Mr. Jody di nombor yang tertera di bawah ni. Ni. Ah, sini. Okey, bawah ni. Okey, WhatsApp untuk dapatkan maklumat lanjut. Okey. Jangan lupa guys, like, komen, subscribe kepada yang baru mengikuti Mr. Jody. Okey, cak kling kling, jangan lupa. Okay, jumpa lagi Mr. Jody YGGMD video akan datang dengan bentuk yang baru. Okay, see you. Bye-bye.